1, 2, 3, surprise! Life could be a dream. Life could be a dream. Hey, what's up guys? So untuk episod kali ni aku ada buat kelainan sikit. Sebab aku tengah lepak tengok TV, tiba-tiba datang anak bujang umur 4 tahun ni. Dia request, dia nak bilik dia sendiri. Bilik dia ada tapi sebab tak guna, dia tidur dengan aku selama ni umur 4 tahun ni. Tapi tiba-tiba dia minta bilik sendiri. Aku rasa aku kena tunaikan. Ki nak bilik Ki macam mana? Bilik Ikea ada lampu ini banyak-banyak. Oh, lampu je kau banyak-banyak. Kau dengar. Esok benda first kita nak buat, clearkan dulu bilik tu dengan barang-barang. And then kita akan pergi kedai Perabot untuk cari. Yang mana aku plan untuk pergi Ikea. Barang-barang decoration aku cari kat Kaison ataupun DAISO lah. Macam mana hasil dia, jom kita saksikan. Iki sayang sikit. Sayang. Iki nak pergi mana ni? Ikea. Get it? Got it. Good. Iki, nak tengok bilik baru Iki. Iki happy tak? Happy. Hai, Iki ready Okay. 1, 2, 3, surprise! Yeay! Cantik tak? Iki suka? Suka. Nanti jadi anak Soleh. Soleh. Tu ada lampu. Lampu Iki. Buka lampu. Wah. Wah. Lampu stor. Okay. Sorry. Wah, cantik lah. Uyo. Kat lampu white pula. Lampu white dengan kipas tu buka.
Bukan.